Okey, nak tunjuk sikit eh. Okey, ni tilam nipis di lantai dia. Habuk dia. Kau-kau. Ni penuh dikeliling dengan habuk. Tengok ni. Dinding. Dinding habuk. Dia bagi tilam, dia bagi kain putih satu. Ha, ni. So, kamu boleh tengok. Tempat ni lah. Tempat quarantin di sekolah area Delhi. Tengok. Memang berabuk teruk, teruk abuk malam nyamuk penuh. Ni quarantin. Kami 12 orang daripada hotel. Okey. Diangkut ke sini pukul 1 pagi. Dia bagi tahu nak kena pergi hospital, so tak payah bawa barang. Tak payah bawa barang. Okey, tak payah bawa barang. So direct pergi hospital, ambulans datang 2 biji. Tapi pada hakikatnya bukan pergi hospital, pergi sini. Barang satu abuk pun tak ada. Dan baju tak ada, apa tak ada. Ni. So boleh tengok. Memang teruk, malam nyamuk penuh. Ini kawasan-kawasan dia. Tengok. Ramai orang yang dihantar ke sini. Bermacam bagai-bagai negara dia. Daripada pukul 1 pagi sampai sekarang, minum pun tak, air pun tak ada, makan pun tak ada. Allahuakbar. Macam mana? Sedih tak? Sedih lah macam ni. Sedih gila kan? Sedih gila. Kau daripada mana tuan? Dari Selangor. Selangor lah. Tuan? Sedih tak? Ini nak ambil makanan pun beratur. Baru sampai ya? Aduh. Tempat bersih tak? Ya, tempat. Tak boleh lah. Macam mana? Sedih? Keadaan sangat tak well organized lah, diorang tak cukup prepare, kita maklum. Tapi keadaan sangat apalah, tak kemar, tempat tidur kita orang macam mana diorang manage tak cukup, air barang pun tak ada lah. Dah pukul 11, suku makanan masih lagi tak dapat nak diedarkan. Diorang nak edarkan makanan pun nak guna nama pasport. Diorang, orang makin ramai, makin penuh tempat ni. Kami, besok flight kan? Esok hari flight kami. Esok hari flight kami, tapi kita orang nak tahan kami kat sini. Kami tak faham. Patutnya boleh je kita balik Malaysia. Kat Malaysia kita boleh di quarantine. Kita orang memang nak sangat di quarantine. Cuma kat sini kenapa dia nak quarantine kami, nak check kami? Dah berapa jam kami kat sini masih lagi tak ada sebarang ujian. Nampaknya memang nak letak kami kat sini je lah. Dan kami tak rasa mereka mampu jaga kami dengan baik kat sini. Kami memang doubtful lah, diorang tak mampu. Kita tahu sangat. Daripada tempat-tempat quarantine yang lain, kita dapat laporan daripada kawan-kawan yang lain, mereka pun terabai. Air makan minum beratur 2-3 jam, makanan tak dapat, basi. Jadi kita risau kat sini, mereka pun tak boleh nak manage perkara macam ni kan. Kita harap pihak yang ada kuasa, rakyat Malaysia semua, beri tekanan lah macam mana kerajaan India ni boleh longgarkan sikit keadaan ni. Kita dibenarkan balik saja di Malaysia. Pesawat nak sampai esok dengan lusa. Kita nak balik, kita nak settle kat Malaysia. Tak payah nak tunggu, nak tahan kami kat sini lah. Kami faham perlu ikut undang-undang ada yang kat sini. Tapi undang-undang pelaksana apa yang letak tu rasanya tak cukup bijak. Mohon pihak kementerian luar ataupun mungkin Perdana Menteri Malaysia sendiri, Tan Sri Mohd Yassin sendiri, kena buat bincang tahap yang lebih tinggi. Lepaskan kita orang balik, lagi mudah. Barang-barang kat mana barang-barang? Barang-barang kami barang-barang kami di hotel. Kami turis. Kami kena tipu kan? Tipu orang-orang mereka. Mereka cakap nak bawa pergi test kejap, ambil darah. Rupanya kami dihantar di sini, selais pinggang. Barang-barang kami semua dekat hotel kami. Kami dibawa selais pinggang. Makan, minum semua tak ada, haus kelaparan. Allah.